Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Wassalatu salat asrafil anbiya ilham rasalin Wa ala alihi wa sahbihi jema'in sadri wa yasyali amri Walu datang melisani Yafkau kauli Yang berbahagia Lieutenant General Datuk Asangaya bin Abdullah Timbalan Panglima Tentera Darat yang berbahagia Lieutenant General Dato' Muhammad bin Abdul Rahman Panglima Medan Barat Tentera Darat. Yang berusaha Major General Dato' Nazri bin Abdul Hadi Panglima Latihan Tentera Darat. Dato'-dato Panglima-panglima, para perwira, bintara, petanda dan prajurit serta warga Tentera Darat yang saya kasihi sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Segala puji-pujian hanyalah untuk Allah Subhanahu Taala, Tuhan sekalian alam. Selawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Alhamdulillah, setinggi-tinggi syukur kehadiran Allah Subhanahu Taala di atas kudrat dan iradatnya kita dapat berkumpul pada petang yang mulia ini bagi mengimbas kembali pelaksanaan pemerintahan saya sebagai Panglima Tentera Darat yang ke-8 sejak mengambil alih tugas Panglima Tentera Darat pada 11 Jun 2020 yang lalu. Imbasan 100 hari pemerintahan ini adalah bertujuan supaya kita semua mengenal pasti sejauh mana pelaksanaan serta pencapaian perkara-perkara yang digariskan ketika saya mengemulakan tugas. Adalah mustahak untuk kita semua menyenaraikan kembali apa yang telah tercapai dan apa yang tidak tercapai supaya tindakan selanjutnya dapat di tetapkan selepas ini berdasarkan kotaman Para perwira, bintara, petanda dan prajurit serta warga terdarat darat yang saya kasih sekalian, dalam tempoh 100 hari, saya menuju tentera darat Malaysia yang tercinta ini, terdapat beberapa perkara yang saya jadikan sebaik aktibar supaya saya dapat terus berusaha berganding bahu dengan seluruh warga tentera darat bagi merealisasikan hasrat tentera darat Malaysia sebagai sebuah angkatan yang dapat melaksanakan misinya kredibel dan kekal relevan. Seperti mana organisasi yang lain, tentera darat juga Medepan dengan pelbagai cabaran yang boleh menjejaskan pencapaian kesegaan tertinggi dan kelangsungan misi dalam menjaga kepentingan negara dan rakyat serta mempertahankan kedaulatan negara. Cabaran pertama dan paling ketara adalah dari segi keadaan semasa, aset dan kelengkapan tentera darat pada masa ini. Tentera darat masih memiliki aset serta kelengkapan yang lama yang tidak seiring dengan perkembangan pesat teknologi. Kerana ini boleh mempengaruhi setahap kesiagaan semasa di dalam mencapai cabaran yang berbentuk revolusi digital seperti ancaman cyber. Dalam aspek ini, peruntukan kewangan yang diperolehi oleh tentera darat tidak seimbang untuk melaksanakan proses penggantian aset serta kelengkapan yang diperlukan bagi meningkatkan tahap kesigaan dalam menangani, menangani ancaman tertentu. Walaupun tentera sentiasa membuat keutamaan dalam perolehan peralatan ini seiring dengan keadaan ekonomi negara. Cabaran kedua yang dihadapi adalah dari aspek sistem tak urus pada masa kini. Tentera darat mempunyai prosedur serta sistem tak urus yang baik tetapi masih perlu dioptimumkan. Bagi memastikan pengurusan dan pentadbiran dapat dilaksanakan dengan baik dan berkesan, terdapat beberapa kengkangan yang masih wujud. Seperti prosedur perolehan serta proses permohonan yang dan penerimaan aset dan perkhidmatan yang mengambil masa yang panjang untuk direalisasikan. perkara ini perlu dibuat penambahbaikan supaya proses penghasilan kerja dapat dilaksanakan dengan lebih berkesan dan keupayaan semasa dapat ditingkatkan dengan lebih cepat. Cabaran ketiga adalah berkaitan dengan jati diri sebagai seorang anggota tentera. Terdapat berbagai unsur negatif dan pengaruh persekitaran yang boleh menjejaskan pengukuhan jati diri seorang anggota tentera. Sekiranya tidak diatasi, cabaran ini akan memberi impak kepada tentera darat Malaysia dari segi kualiti semua manusia. Tentera Darat memerlukan pegawai serta anggota yang kekal fokus kepada pelastrian amanah, tugas dan tanggungjawab bagi memastikan pelaksanaan tugas dapat disempurnakan dengan efektif dan efisien. Para perwira, bintara, petanda, prajurit serta warga Tentera Darat yang saya kasihi sekalian. Berdasarkan percabaran-cabaran serta limitasi yang ada, terdapat perkara-perkara yang dicapai dan tidak tercapai dalam tempoh 100 hari pemerintahan saya. Pencapaian dan kejayaan utama yang dapat saya laksanakan dalam 100 hari pemerintahan ini adalah penggubalan hala tuju tentera darat. Dengan mewujudkan model tiga prinsip dan lima tonggak yang diumumkan dalam Perintah Ulung Parlimen Tentera Darat yang ke-28, dalam tempoh ini juga saya telah menubuhkan jawatan kuasa pemantau untuk memantau strategi dan pelan tindakan di peringkat markas tentera darat supaya model 3P, 5T ini tidak bersifat retorik semata-mata. Jabatan kuasa pemantau ini berfungsi untuk mengkaji, merancang, mengimplementasi, melaksanakan evaluasi dan melaksanakan kajian semula strategi dan pelan tindakan mengikut perubahan keadaan semasa. Berlandaskan kepada tumpuan serta penekanan yang disenaraikan dalam setiap tonggak perintah ulung Parlimen Teradat yang dilancarkan pada 11 Julai 2020 yang lalu, saya menggariskan beberapa pencapaian dan ketidakcapaian seperti berikut. <tuh> untuk tonggak pertama, iaitu kelangsungan misi dan kesiagaan. Pencapaian boleh dilihat dalam beberapa perkara. Pertama, keupayaan untuk beroperasi serentak di dua wilayah telah dapat dipertingkatkan. Fokus tambahan telah diberikan bagi meningkatkan keupayaan organisasi dan aset di bawah pemerintahan Medan Timur Tentera Darat. Komasi markas Lima Division yang ditubuhkan di jawatan ad hoc telah diisi dengan jawatan hakiki secara beransur-ansur serta diperkukuhkan dengan pengisian aset-aset baru. Kesigaan tentera darat Malaysia telah dapat dipertingkatkan melalui sedikit penambahan aset dalam elemen-elemen kesigaan tentera darat. Peningkatan ini adalah hasil dari penerimaan beberapa jenis aset dalam perolehan yang berlaku dalam tempoh ini termasuk penerimaan 18 laras meriam 105 mm LG1 Mark 3 dan 40 buah kereta peronda Ko Polis Tentera Diraja serta peningkatan dari segi senggaraan aset sedia ada. Pun begitu, sokongan dan komitmen daripada pihak kerajaan amat diperlukan bagi memastikan perolehan aset yang dijadualkan dalam perancangan Malaysia ke-12 dan rancangan Malaysia ke-13 diperolehi oleh tentera darat. Ini penting bagi membolehkan tentera darat Malaysia berkepayaan beroperasi di dua wilayah serentak secara efektif dan efisien. Kedua, latihan individu serta kolektif yang mana tergendala sebelum ini disebabkan Perintah Kawalan Pergerakan susulan pandemik COVID-19 telah diteruskan mengikut norma baru. Pusat-pusat latihan tentera darat telah pun memulakan semula kursus-kursus seperti mana yang dijadual ke dalam kod angkatan tentera nombor 2. Pasukan-pasukan juga telah mula melaksanakan latihan-latihan ketenteraan bagi menambah baik profesi taktikal dan teknikal anggota tentera darat Malaysia. Ketiga, meneruskan penlibatan pasukan simpanan di dalam latihan dan atur gerak tentera darat telah dapat dilaksanakan dengan lebih baik. Integrasi pasukan askar diteruskan yang mana mereka melibatkan dengan pasukan mereka dilibatkan dengan pasukan tetap bagi membantu operasi penting seperti yang dilaksanakan dalam ops penawar. Pada kemuncaknya seramai 1521 anggota askar Wataniah telah diatur gerakkan bersama dengan angkatan tentera tetap. Keempat penambahbaikan penambahbaikan juga dilaksanakan dari segi polisi dan pelan operasi. Beberapa semakan polisi, pelan dan standing operation procedure telah dibentangkan dalam mesyuarat jawatan kuasa Panglima Terdarat dan sidang tertinggi Panglima Terdarat. Beberapa pelan kontingensi tentera darat telah dibuat semakan semula. Selain itu, sebanyak 36 manual tentera darat telah diluluskan oleh jawatan kuasa doktrin teknikal tentera darat bagi bulan Ogos dan September tahun 2020. Terdapat juga perkara utama yang belum berjaya dicapai dalam tonggak pertama. Pertamanya, latihan bilateral dan multilateral seperti eksas semangat bersatu dan eksas mertak bersatu belum dapat dilaksanakan dengan negara-negara sahabat susulan dari perintah kawalan pergerakan yang masih dikuatkuasakan ini sekis sebanyak menjejaskan kompetensi anggota dari segi latihan kedua dari aspek perancangan ancaman cyber buat masa sekarang perancangan yang diorientasikan keperluan dan ancaman cyber masih dalam proses perancangan dan belum dapat dilaksanakan sepenuhnya. Beberapa perkara telah berjaya dicapai dalam tonggak kedua iaitu keutuhan organisasi. Pertama, kajian dan persetujuan semula organisasi-organisasi tentera darat telah dilaksanakan oleh jawatan kuasa kertas cadangan pejabatan tentera darat. Sebagai salah satu usaha memantapkan keutuhan dalam organisasi dari aspek tabi urus, sebagai contoh, kertas cadangan perubahan markas artillery division telah dicadangkan bagi melengkapkan pasukan-pasukan di bawah markas division sebagai usaha menambah baik fungsi dan keberkesanan organisasi. Kedua adalah dari segi peningkatan kompetensi anggota kursus-kursus program serta aktiviti peningkatan pengetahuan dan kemahiran telah giat dilaksanakan di pelbagai peringkat bagi meningkatkan kompetensi warga tenteradarat. Saya difahamkan, formasi-formasi telah meneruskan pelaksanaan seminar serta bengkel bagi meningkatkan pengetahuan dalam aspek pengurusan, kewangan dan logistik. Perkara ini perlu diteruskan bagi membolehkan warga tentera darat dibekalkan dengan pengetahuan, kemahiran serta sikap bagi melaksanakan fungsi yang dipertanggungjawabkan. Ketiga, kesatuan dan perpaduan dalam kalangan warga tentera darat terus diperkasakan dengan pelaksanaan beberapa aktiviti regimental dan sosial. Aktiviti sukan, regimental dan sosial bagi memperkukuhkan sistem pemerintahan regimental telah diteruskan dengan amalan norma di pasukan pasukan serta formasi. Kesepaduan dan kesatuan ini perlu dipertingkatkan demi kutuhan organisasi tentera darat. Keempat adalah dari segi aktiviti meningkatkan integriti warga darat di peringkat tentera darat. Inisiatif serta program pencegahan rasuah telah dirangka dan dibukukan di dalam pelan anti rasuah tentera darat. 2021 hingga 2025. Buku Pelan Anti Rasuah Tentera Darat telah berjaya dihasilkan sebagai panduan dalam membudayakan amalan integriti, nilai etika dan etos ketenteraan. Kelima, aspek urus tabi juga terus diperkasakan melalui pelaksanaan bengkel-bengkel, pengurusan audit, kumpulan inovasi dan kreatif serta Malaysian Army Standard di dalam setiap brigit Tiga seri bengkel pengauditan telah dilaksanakan oleh bahagian Inspektorat Tentera Darat dalam tempoh pemerintahan 100 hari ini, iaitu di 8 Brigade, 3 Brigade dan 6 Brigade. Bengkel pengauditan ini diteruskan di semua formasi bagi memastikan organisasi tentera darat diuruskan dengan lebih efektif bagi mencapai misi yang telah ditetapkan. Perkara utama dalam tonggak kedua yang belum diperkasakan sepenuhnya adalah di aspek memperkasakan jati diri. Tendarat masih dalam proses mengenal pasti kaedah pengukuran yang berkesan untuk pemerkasaan jati diri dalam kalangan warga memandangkan jati diri adalah perkara yang bersifat intangible. Pelaksanaan dan keberhasilan berkaitan program-program dan aktiviti-aktiviti memperkasakan jati diri sedang dikaji dan diperhalusi. Beberapa kes disiplin dan salah laku yang berlaku juga menunjukkan aspek jati diri ini adalah penting untuk diberi tumpuan. Bagi tonggak ketiga, iaitu pelastrian kesejahteraan warga. Beberapa perkara positif telah mula dilihat dalam tempoh 100 hari ini. Pertama, usaha untuk menambah baik keperluan kebajikan dan kesejahteraan anggota serta keluarga telah berjaya dilaksanakan beberapa seri lawatan kebajikan bagi menyantuni mereka yang memerlukan bantuan juga telah dilaksanakan termasuk lawatan kebajikan kepada veteran dan ahli keluarga tentera yang tidak bernasib baik. Kedua, tentera darat juga telah memberikan fokus supaya aspek kediaman anggota dapat dipertingkatkan. Lawatan ke lokasi-lokasi kem dan rumah keluarga angkatan tentera telah diselaraskan di peringkat Kementerian Pertahanan. Saya sendiri telah terlibat meringi Yang Berhormat Menteri Kanan Pertahanan melawat beberapa lokasi rumah keluarga termasuk di Sabah dan di Sarawak. Bagi menyelaraskan keperluan penambahbaikan secara terperinci sebagai contoh Yang Berhormat Menteri Kanan Pertahanan telah mengumumkan perubahan jawatan kuasa khas bagi memberi tumpuan kepada perumahan anggota tentera di seluruh negara. Ketiga adalah penambahbaikan aspek kesihatan warga tentera darat aspek kesihatan fizikal dan mental warga telah diberi tumpuan melalui pelaksanaan beberapa program oleh bahagian perkhidmatan kesihatan. Program-program seperti program komuniti sehat, pembina negara dan pelancaran program e maklum balas perkhidmatan hospital angkatan tentera Tunggu Mizan pada bulan Ogos yang lalu telah membantu meningkatkan aspek kesihatan di dalam tentera darat. Keempat, pengiktirafan serta penghargaan di atas kecemerlangan serta himat bakti kepada warga tentera darat juga telah dilaksanakan melalui pencalonan pengguna dan penggunaan pingat serta darjah kebesaran yang dilaksanakan sama ada di peringkat perkhidmatan negeri atau persekutuan. Pegawai serta anggota tentera darat yang menunjukkan mutu perkhidmatan yang cemerlang akan terus dihargai dan diberikan pengiktirafan. Perkara lima ialah dari aspek kerohanian, pengukuhan kerohanian dan akhlak warga tentera darat telah diteruskan melalui pelaksanaan program membentuk kerohanian seperti program Nadwa Ilmiah Perdana baru-baru ini dan juga aktiviti kerohanian di pelbagai peringkat. Terdapat beberapa perkara yang tidak dicapai sepenuhnya dalam tonggak ketiga ini. Perkara tersebut berkaitan dengan perkara-perkara yang masih di dalam proses kajian seperti penambahbaikan skim perkhidmatan dan pemberian elon-elon kepada anggota tentera sebagai contoh dasar kenaikan pangkat pegawai dan lain-lain pangkat ATM yang masih dalam kajian perkara ini akan terus diberi tumpuan sebagai salah satu elemen penting dalam aspek kebajikan warga. Tonggak keempat adalah pengukuhan perhubungan pertahanan yang merupakan komitmen berterusan bagi melindungi kepentingan negara melalui diplomasi ketenteraan. Pencapaian tonggak ini dicapai melalui beberapa inisiatif yang bersesuaian dengan keadaan semasa. Susulan kawalan pergerakan pada ketika ini. Pertama, Komunikasi dengan negara-negara sahabat dilaksanakan melalui medium komunikasi seperti telefon dan telekonferensi. Pihak tentera darat Malaysia telah melaksanakan sidang video bagi tujuan perancangan operasi darat dan juga dalam melaksanakan Malaysia Philippines Army Working Group sebagai inisiatif perhubungan dengan negara sahabat. Di dalam situasi sekarang, inisiatif ini adalah inisiatif terbaik bagi mengekalkan jalinan kerjasama dua hala, serantau dan antarabangsa. Ini juga adalah sebagai salah satu daripada inisiatif confidence building measures. Kedua, pencapaian ini dari segi perkongsian maklumat pertahanan. Pertukaran serta perkongsian maklumat pertahanan telah dilaksanakan melalui komunikasi dan kunjungan hormat yang diadakan bersama-sama penasihat-penasihat pertahanan luar negara yang berada di negara ini. Pencapaian tidak sepenuhnya untuk tonggak keempat, ini adalah merupakan aspek paling ketara berbanding SPSP lain dalam tonggak perintah ulung perintah Panglima Tentera ke Ketidakcapaian berlaku disebabkan situasi semasa pandemik COVID-19 yang membataskan pelaksanaan aktiviti-aktiviti melibatkan tentera-tentera dari negara sahabat. Pertama, dari segi melaksanakan persidangan yang melibatkan jawatan kuasa-jawatan kuasa kerjasama pertahanan dengan negara-negara serantau, Asia Tenggara dan luar negara. Buat masa sekarang, persenangan serta aktiviti berkaitan tidak dapat dilaksanakan. Kedua adalah dari segi kerjasama sempadan, eksersis dan operasi bersama. Semua program serta aktiviti seperti jatuhan kuasa, persempadanan, darat, maltai dan malindo. Aktiviti latihan dan program peningkatan kapasiti serta lawatan kerja juga tidak dapat dilaksanakan buat masa ini. Sehinggalah ketetapan seterusnya dibuat oleh Majlis Keselamatan Negara. Untuk tonggak terakhir iaitu tonggak kelima, Beberapa capaian telah berjaya dilaksanakan dalam meningkatkan perhubungan tentera dengan awam. Pertama, dari segi perhubungan tentera darat dengan agensi awam, beberapa aktiviti sama dengan pihak awam serta hubungan kerjasama di antara organisasi dan agensi dengan pihak awam telah berjalan dengan lancar. Ini termasuklah kerjasama dalam pelaksanaan Ops Penawar dan Ops Benteng bagi, bagi menangani penurunan COVID-19 yang sedang dilaksanakan ketika ini dalam usia ini, Terdarat Malaysia telah bekerjasama dengan Polis Diraja Malaysia, Jabatan Immigration, Jabatan Kastam dan Akses Diraja serta agensi-agensi lain bagi mencegah aktiviti rentas padan dan penyeludupan yang membolosi sepadan negara. Kedua adalah pencapaian dari segi meningkatkan keyakinan rakyat kepada tentera darat. Usaha-usaha bagi menjana keyakinan rakyat terhadap tentera darat telah dilaksanakan melalui pendekatan komunikasi strategik, publicity serta promosi secara positif telah dilaksanakan di media masa serta media sosial yang mana ini telah meningkatkan keyakinan rakyat terhadap tugas yang dilaksanakan oleh tentera dalam membantu pihak berkuasa awam seperti polis dan jemaah Malaysia dalam tempoh pemerintah kawalan pergerakan ini. Ini juga telah meningkatkan imej tentera secara keseluruhan di mata pihak awam. Walaupun pencapaian tonggak kelima adalah baik keseluruhannya, namun terdapat beberapa perkara yang tidak dicapai sepenuhnya dalam tempoh ini. Pertama dari segi military operation other than war, Tentera Darat Malaysia masih sedang meneliti inisiatif secara terperinci bagi membolehkan kerjasama dengan pihak kerajaan dan awam di dalam military operational operations other than war dilaksanakan dengan lebih baik dan berkesan. Kedua, dari segi kerjasama dalam aspek peningkatan kualiti hidup warga, kerjasama dengan jabatan setiap agensi yang berkaitan sedang dipertingkatkan dan sedang dirancang supaya manfaat dapat diterima dengan lebih berkesan dan menyeluruh. Kelangsungan inisiatif dalam tonggak kelima ini akan membolehkan tentera darat Malaysia mendokong dasar-dasar bersesuaian dengan aspirasi nasional untuk membangunkan negara para perwira, bintara, petanda dan prajurit serta warga tentera darat Malaysia yang saya kasihi sekalian. Sehubungan dengan cabaran, pencapaian dan ketidakcapaian yang dinyatakan, saya menyeru supaya seluruh warga tentera darat dapat terus komited melaksanakan perkara-perkara yang digariskan dalam tonggak-tonggak perintah ulung panglima tentera darat yang ke-28. Komitmen seluruh warga tentera darat diperlukan bagi mencapai perkara-perkara yang masih tidak tercapai atau tidak dicapai sepenuhnya pada ketika ini. Tumpuan-tumpuan dan penekanan-penekanan yang termaktub dalam Perintah Ulung Parlimen terhadap ke-28 termasuklah aspek kesiagaan, keutuhan organisasi, kesejahteraan warga, diplomasi ketenteraan dan civil military cooperation perlu diteruskan. Saya juga menyeru agar setiap lapisan warga tentera darat Malaysia dapat bekerjasama bersama-sama saya bagi meneruskan kesinambungan dalam pelaksanaan setiap inisiatif dan pelan tindakan yang digariskan. Selaras dengan panduan yang telah saya gariskan dalam Perintah Ulung Parlimen Terhadap yang ke-8 yang berasaskan kepada tiga prinsip dan lima tonggak iaitu model 3P, 5T usaha dan sokongan semua peringkat adalah sangat penting supaya tentera darat dapat terus berdiri teguh sebagai benteng menjaga kepentingan dan kedaulatan negara. Saya menyeru seluruh warga tentera darat agar dapat melaksanakan apa yang harus dilakukan, melakukan apa yang dikatakan akan dilaksanakan dan setiasa melaksanakan perkara yang betul. Walaupun kita dapat mengenal pasti perkara-perkara yang tercapai dan tidak tercapai serta boleh merancang tindakan yang perlu diambil untuk mengatasi perkara yang belum tercapai cabaran paling utama yang menjadi penghalang pencapaian ini adalah keadaan negara yang masih berdepan dengan pandemik COVID-19 yang belum berakhir justru tumpuan dan keutamaan bagi pelaksanaan setiap pelan tindakan akan berubah mengikut keperluan menangani isu-isu yang berlaku di dalam negara. Saya memahami bahawa tonggak kedua berkenaan ketuhan organisasi dan tonggak ketiga berkenaan pelastrian kesejahteraan warga mengandungi elemen-elemen intangible yang perlu diperhalusi dari aspek pengukuran. Justru di dalam tempoh di mana setiap peneraju memperincikan pelan tindakan sasaran dan pengukuran bagi kedua-kedua kedua tonggak ini, saya berkenakan pemerintahan, formasi dan pasukan mengimplementasi segera strategi dan pelan tindakan bagi tonggak pertama, keempat dan tonggak kelima. Garis masa yang telah ditetapkan bagi tujuan pelaporan perlu dipatuhi sepenuhnya. Dengan berakhirnya 100 hari pemerintahan saya, dan sebelum kita terus mengorak langkah untuk terus maju ke hadapan, izinkan saya menzahirkan setinggi-tinggi penghargaan kepada Kerajaan dan Angkatan Tentera Malaysia serta seluruh warga tentera darat di atas kepercayaan serta kerjasama yang diberikan untuk saya memikul amanah yang dipertanggungjawabkan adalah menjadi tanggungjawab saya untuk memperkasakan organisasi tentera darat supaya ia terus menjadi angkatan yang kredibel dan diyakini rakyat. Saya akan terus komited menggembeling segala kudrat, usaha dan pendekatan bagi meneruskan inisiatif dan tindakan demi kecemerlangan dan kegemilangan tentera darat. Sekian saya sudahi dengan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gagah setia.